Ambo nak cerita sikit sebanyak tentang kehidupan kita. Tentang bekalan-bekalan kita. Kerana di hari ini, nak rakyat kata, bekalan ni penting sekali. Tak kira hidup dunia, hidup akhirat, sebut kata bekalan ni, duk nombor satu dalam hidup kita. Kita hidup dunia, kena sediakan bekalan. Tak ada bekalan, dia lapar, mumah. Di akhirat esok pun dimakia juga. Nonok bekalan juga. Lebih-lebih lagi di akhirat utama sekali, penting sekali. Kerana di akhirat esok, dia tak boleh nak tolong-menolong di antara satu sama lain. Di akhirat esok, kita tak boleh nak tolong sesama kita. Walau laki bini sekalipun. Walau anak ayah ibu sekalipun. Dia tak boleh nak tolong-menolongmu aku. Hak aku. Dunia tetap bosan pada. Bekalan dunia. Susah-susah pun boleh makan nasi. Susah-susah pun boleh hidup. Panah-panah pun boleh tidur. Dahga-dahga air pun boleh gak minum. Hatu nak ayat kata, bekalan dunia. Jadi bekalan ni nak ayat kata penting berlaku. Kita nak pergi bakok, kena ada bekalan. Tokek nak pergi kocek, apa ni poket kita kosong. Kena ada. Nak makan gapo tengah jalan. Nak tamen tu, nak tamen ni, nak duduk berapa hari bakok, nak pergi Kuala Lumpur. Semua tu perlu kepada bekalan. Maka bekalan dunia kita tak bimbing mana kerana kita duduk dunia dah. Kita duduk dah dunia dah, lah ni tak ada gapo dah. Kita boleh hidup dah. Tuhan wis tara ni pun tak ada gapo dah. Belar tak kaya pun tak apa dah. Walau nak makan nasi dengan sayur keladi kau petak budu kau tak ada gapo. Kalau kita banding dengan bekalan yang kita nak bawa pergi di akhirat esok. Sangat-sangat kita bimbing sekali. Pasal apa boleh hamba nak royak benda ni malam ni? Tak si wipuak kita buat main-main dengan benda ni. Tak si wipuak kita ni buat main-main dengan benda ni. Benda apa? Benda nak hipunkan bekalan nak pergi akhirat esok. Kerana setiap orang ni tak lama ni. Tak lama. Hamba pun tak lama. Demo pun tak lama. Duk berasa tak sabar. Dah 30 tahun lagi. Kong dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia pergi kambuh situ. Tak payah sejik tu. Neset saja situ. Tak gitu. Semua ni buat kita ni. Bukan kita sini saja tak. Manusia seluruh dunia. Lebih-lebih lagi hak tua. Hak pala lima, pala nedah. Nak kata nak hidup dunia ni tak banyak hari. Tak banyak hari ibu-ibu, ayah-ayah semua. Sebab tu nak royak benda penting, we berasa masuk dalam jiwa kita. Bila masuk dalam hati kita, kita berasa takut nak pergi akhirat esok. Tak boleh buat main-main, lah ni kena buk dah. Kalau tak buk lagi hari ni, nanti sesar duduk dalam kubur esok. Rembah kepala lah kita dalam kubur esok. Iling kepala lah kita dalam kubur esok. Belum nak pergi kepada padang mahsyar lagi. Belum nak titi siratal mustaqim lagi. Belum nak timai amalan kita lagi di akhirat esok. Jauh lagi kita nak pergi. Tak tepi lagi kita nak pergi ni. Yang kita duduk dah dunia ni, mak kita beranak kita lah ni, duduk 60 tahun, 50 tahun. Bahan nak pergi, duduk tak payah lagi nak hidup ni, duduk bahasa tak sabar dah 30. Kalau 30 jadi 80. Nak royak tu. Nak royak tu. Kalulah 30 lagi, jadi 80. Jadi 80. Tu nak. Lepas tu berapa orang nak sampai 80? Learning oleh kapung pun nak ayat tu. Supaya pilih atas berah dah 80. Tak ada. Jari-jari temu seko. Ini nak ayat tu hidup kita, ibu-ibu, ayah-ayah. Maka bila begitu kita nak pergi. Nak pergi sana ni, Allahu Akbar. Jauh sangat-sangat kita nak pergi makan masuk. Makan masuk lah. Nak sampai mana tu masuk tu?
Nak siapa tempat seni hok kata nama syurga-syurga tu. Nak siapa deknung nega Allahu Akbar. Bukan beribu tahun, boleh jadi berjuta-juta tahun lagi. Ning kita duk ni puluh tahun kita kuasa kena. Ha nak gi lagi berjuta tahun lagi. Pakal tak ada bekalan, rak dak kita nak gi. Nak gi bakok seminggu, sebulan ya. Kata ada bekalan boleh duk dak bakok sebulan. Nak makan ke apa? Takkan kita nak makan anak batu. Takkan kita nak makan pasir. Haning nak ayat kata bekalan, penting tak penting. Patu pulaknya, dunia ni kata ada duit pun tak apa. Kita koyak demo kata kita tak ada duit, kita ni pasal lapar, ya tepung dapat nasi. Ada orang hati molek. Ya beli sekuk, ya beli roti butuk ke. Dah. Sedekah kita makanlah. Tu nak ayat kata dunia. Pakai baju, pakai seluar. Tak dunia. Lapar air orang bui lagi. Kadang-kadang kalau demo lebih kita pergi minum tak ada gapo. Nak ayat tak demo tak ada marah dak. Akhirat tak ada sikit habuk macam kita duduk lah ni. Akhirat tak ada sikit habuk macam kita duduk lah ni. Sana mula di kita mati. Mula di kita mati susah dalam kubur, tak kena royak dah. Lepas tu bakit pula tak ada kain secaping. Kain tak ada selah habuk macam um. Baju dalai pun tak ada, seluar dalai pun tak ada, telanya bogeh, sepuluh budak baru beranak. Tu nak ayat kata puak kita serumah malam ding ni. Telanya berlaku ambo-ambo pun. Tu nak ayat tu. Panah tak kena royak dah. Air tak pernah jumpa. Mula kita masuk dalam kubur kita tak pernah jumpa. Tak usah kata setegak, setitik pun tak ada air. Tu setitik pun tak ada. Setitik pun tak ada. Kain sikit pun tak ada. Roti pun tak ada. Sekuk pun tak ada. Tak ada gapo tak temu dengan makan ni. Hanya kita duduk dengan bekalai-bekalai kita. Duduk dengan amalai-amalai kita. Hatu nak royak kata? Nak royak kata apa? Nak royak kata, hak kita tepat kita nak pergi lagi akan datang. Tepat yang kita nak pergi lagi akan datang. Tu tepat yang kita nak pergi lagi akan datang. Sebab itulah kita kena jangan buat main-main di hari ni. Jangan buat main-main di hari ni. Hatu ambo nak royak sikit sebanyak. Tu sebagai mukaddimah royak dulu isinya. Lagu itulah kita yang kita kena apa ni? Kita kena bersungguh dalam beribadat sediakan bekalan nak pergi akhirat esok. Maka sebelum apa-apa ambo banyak-banyak terima kasihlah kepada Tok Imi kita yang jepuk embonyo mari sini ni. Dah Tok Khotik, Tok Bila dan kanak-kanak makan semua-semualah. Ambo terima kasih banyak-banyak. Juga tu nebe pucuai ceroboh poroso dia. Tu nak ayat tu ambo terima kasih banyak-banyak. Tu. Dan ambo terima kasih kepada apa ni hadirin hadirat. Ibu-ibu ayah-ayah yang hadir pada malam ni. Yang bersama dengan kita ramai-ramai ni. Tu ni bersama dengan kita ramai-ramai ni malam ni. Amat terima kasih banyak-banyak kaum ibu dan kaum bapa. Khususnya kepada adik-adik tadika kita. Neh, yang mana kita di hari ni kena padu sangat-sangat. Kena padu sangat-sangat anak kita di tadika. Kerana tadika ni mula-mula duduk dalam bunga dalam putik lagi. Kerana kalau molek sini, maka moleklah. Moleklah apa panggil anak kita lagi ke datang. Bila anak kita molek, maka tak ada dah. Sebahagia-bahagia dua ibu bapa, iaitu tinggal anak soleh dan solehah. Kerana Nabi besar benar-benar. Nabi royak benar-benar dalam hadis dia. Suruh apa? Suruh kita ni jaga anak kita, jadi anak kita tu pakar. Tosi we jadi anak tak terpakar. Kerana anak ni apa panggil penyejuk hati. Penyejuk mata. Dia molek, Allahu Akbar, sejuk hati kita. Sejuk mata kita. Kita klik hijau letih-letih tengok anak kita juh. Hunga mari salin dengan kita. Kita ambil dukung. Allah kita hilang letih noya tu.
Tapi kalau tengok anak kita tak pakai ke Allahu Akbar. Bulu mata. Ha, bukan bulu hati, bulu mata-mata. Gana tu? Allah, suti kapung pakat tu supoh anak kita belakang. Bila anak kita saat ni tu tak terpakar. Sebab tu Islam ni dia tekel benar-benar dua ibu bapa. Dua ibu bapa lah panggil Islam dia tekel. Ugamo tekel. Di atas tu laki, di atas bini. Supaya didik anak-anak ni we jadi comel. Kerana Islam dia didik comel. Tak suka ugamo lain. Ugamo Buddha, dia tak suka dengan ugamo Islam. Ugamo Kristian, dia tak suka dengan ugamo Islam. Lain-lain belaka. Di antara ugamo yang ada di dunia ni, ugamo Islam lah apa panggil yang paling comel sekali. Mana yang ambo kata paling comel? Cuba tengok. Cuba tengok. Anak-anak Islam. Anak-anak Islam. Cuba tengok makcik-makcik nak ayat ajaran Islam. Bila makcik-makcik bersaling, makcik beranak. Tubik anak mula-mula ia suruh buat gapo. Ia suruh buat gapo. Islam suruh buat gapo. Pok dia tu. Iaitu ber di telinga kanan, komak di telinga kiri. Cuba tengok. Mula-mula tubik merah-merah. Kuang. Ber bakpo tu budak bersatu. Tak suruh nak ajak dia pergi semayah. Tak gitu. Tak lagi. Kecil merah-merah lagi. Tapi bapa disuruh. Islam suruhnya. Ibu bapa dia tu suruh. Ber di telinga kanan. Komak telinga kiri. Hani nak oya kata. Cara Islam ni molek anak ni. Bila ber dah komak dah. Dua hari yang ketujuh suruh ngekoh pula. Beli kambing pula. Ngekoh buka mulut. Letak nama, cukur kepala. Tu nak ayak berdoa ke anak. Tu nak ayak hari yang ketujuh. Habis duit belana lah kambing. Kalau ni kambing mahal, dia mau tahu belakang tak. Kalau siapa umur janggut panjang tu kak, 7,000. 7,000 tu nak ayak tu. Pas anak jatuh dua ikut, pas tak 14. Tak masuk berah lagi. Tu nak ayak kata, tak masuk kakak mu lagi. Tu nak ayak tu, anak kecil kita. Bila sudah mengekor siap belakang dah. Duk didik. Mengasuh. Mengulik, mengepong. Nak ayak anak. Ibu bapa tu nak ayak. Bawa besar sikit lah jawi pula. Jawi pula. Nak comel ke anak tu nak ayak tu. Jawi pula. Ha tu. Dalam hal jawi tu duk ngaji tadikal. Tadikal lah panggil orang mengasuh mula-mula. Penting sekali tadika. Ha, sebab tu kita orang kampung kena padu benar-benar kepada guru tadika. Kena ambil kira. Baik tanya khabar dia lagu mana. Baik duit gaji dia lagu mana. Baik makan minum dia lagu mana. Kerana dia orang kampung supaya kita juga. Tak padai buat 2,000 kot. Tak padai noyak tu. Noyak. Apa panggil apa tu? Orang panggil sagu hati. Ha, sebab tu kita ibu-ibu bapa dalam kampung ni. Kena utamalah. Guru tadika. Kerana dia kerubahkan masa dia tu nak didik anak kita. Kalau nak tahu kata besar tak besar. Cuba kita ngasuh sendiri. Cuba kita ngajar sendiri anak kita. Kita sebagai ibu bapa ni terah anak kita 5 beradik. Terus pergi ngaji tadika lah aku ajar sendiri. Rok ke tak kalau kita ajar sendiri. Amba berasa dah lah 2 bulan tu. Bulan yang ketiga amba berasanya sepak anak turun jemurah bil Cina. Tu nak ayak tu. Kalau ngajar Kro'e, buka Kro'e tu teriak dah anak. Bekai, pak bekai. Bangun mulut merah. Juga kotor. Ha tengok. Tak kuasa, tak mampu kita nak ngajar. Tu nak ayak tu. Sebab tu kita letak tadika ni, guru tadika tu. Dia sobar setara mana dia duk ngajar tadika ni. Berapa perangai anak-anak serumah di tadika. Tapi dia sobar boleh mengajar. Pakai ayat geryok ke tepi guru tadika.
Duk bergantung kot kain guru tarika. Haning nak oyak tu, guru tarika ni mengasuh anak kita. Penting sekali. Haning nak oyak kepentingan anak kita didik ke anak kita. Nak boleh kau besar tak besar, duk di guru tarika. Nak boleh kata anak kita cermelang tak cermelang. Cidik ke tak cidik, duk di guru tarika. Sebab tu tarika mana kalulah tak sungguh guru, tak kena berkecek. Budak tarika bodoh berlaku. Nak tahu mana kata bodoh? Bila ada perayaan tarika. Bila ada perayaan dalam tarika, setahun sekali, ada musabakah tu, adanya bertewah tu, adanya macam-macam lah. Hani bertanding bel, hani bertanding baca Quran, hani bertanding, macam-macam. Boleh tengok anak kita lekat ke tak? Yang buat tengok Allah, tadi kalau teh batu tak lekat sahabat. Tidak. Gena tu, tak ada kesungguhan untuk guru tadika kepada anak-anak kita. Kita nak mengajar mana kali? Ha, ni nak ayak ni. Tapi bila guru tu sungguh, anak-anak kita ni nak ayak kata, Allahu Akbar. Be boleh nombor dua. Sajak boleh nombor satu. Tu nak ayak tu. Baca Quran boleh nombor tiga. Lekat lombong, lekat lombong, lekat lombong, lekat lombong. Tak ada kira. Hani tanda-tanda kata kesungguhan guru tarika. Sebab tu kita kena utama lah. Kena sokong dia. Kena tanya khabar dia. Anak kita ni nama kau ni kaya guwana. Dia boleh kelahak cikgu. Ah, ya, ya. Ah, anak ni kau kerah pergau. Mari dulu kita tik lingur sekali. Ah, kerti dah lah. Jangan kita gaduh murih kepada guru tarika. Dia tak buat nyanyo ke anak pelajar dia. Hanya dia ajar supaya anak kita jadi juruh. Nak jadi orang masa depan. Kalau kita perajur. Akhir sekali nak ayat tu makan kepala kita. Gana nak boleh, nak boleh. Tak ada pihak kata gapo. Kita nikah pun tak kata gapo. Di rumah pun tak kata gapo. Di sejik pun tak kata gapo. Tak ada pihak kata gapo. Pakat perajur berlaku. Anak emas 10. Nanti tengok. Sikit lagi jadi tanah kau. Sikit lagi anak kita di tanah kau. Hak tu lah duk semelih mek dekat betaki where dia. Ha ni. Bila tu? Bila dia nak tak boleh kanak-kanak hati dia. Dia alawak lalu dah. Lepas tu ngaji tak kerti. Bila naik habis dah pohok dah. Habis tadika dah. Nogi ngaji pula matium. Nogi sekolah rataban kau. Nogi sekolah ikacun kau. Tak kira lah. Bila masuk moneng, mosong, mosang. Tak ada anak kita. Karena lemah di tadika lagi dah. Lemah di tarika. Bila dia lemah tak ada hambat gu, orang lain locak kelah, dia locak pagar. Ha tu nak oyak tu. Bila dia locak pagar, lama-lama dia saing dengan gu dia, supaya dengan dia lah. Tak masuk kelah, tak masuk kelah, tak masuk kelah. Lama-lama acan mari jumpa dengan kita. Kata anak tak masuk kelah. Lama-lama tu baik, kena hambat. Dia kena hambat tu jadi terang lalu dah. Situlah tidur di rumah saing dia tak klik rumah kita. Tiga malai klik sekali, empat malai klik sekali, klik sekali. Kenapa dia cok guru dia dah? Dia bersaing dah. Bila bersaing cuk tu, cuk tak reti apa lah cak pagar berlaku. Mulalah kena dengan ketung. Mulalah kena dengan si Kunroy. Tidak? Nah, dia yang kecak si Kunroy. Tak lama dia temu dengan Pak Kun Song Roy. Itu nak ayak ibu-ibu ni. Nak ayak kita tahu ni. Karena kita nak didik anak kita. Hak lepas dah tak nak ayak dah, hak lepas dah. Hak lepas dah kita ada nak ayak dah. Hak run baru, generasi baru, run mai. Kita kena jaga benar-benar. Kita nak mati dah macam tu. Karena dah kita mati, jadi peninggalan kita belakang. Kereta kita tinggal. Rumah kita tinggal. Kebun kita tinggal. Duit ada lagi lebih sekut dua tinggal. Anak kita tinggal. Peninggalan kita berlaku dah. Dalam semua peninggalan tu kalau kita buat kena, anak yang nombor satu sekali. Anak yang soleh-solehah. Ha tu nak ayat tu. Tapi kalau anak ni tak kena, habis licin. Kereta dia jual. Rumah dia gada, kebun jual murah-murah,
Tak ada kira habis licing sud di jalan kaki. Ning anak bila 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 tak kena situ so. Tapi kalau kena situ habis molek habis. Gena anak soleh solehah doa semua komik dia. Masa mik dia tu rumah tak tu ya tapi boleh dia ni Allah bos suami pula. Molek kita kena. Tapi kalau anak tak molek Allah siapa dah tahu lah kau dah. Ya jua, ya jua pun dia nak duit ya. Haning nak yata kita masalah asuh anak. Ha sebab itulah ambo ingin nak setuh sikit masalah adik-adik tadika kita, pengajian kita. Karena tadika ni nak yata asah mula-mula. Aku panggil asah bagi orang tani. Orang tani tiga cawak, empat carak, empat cawak pun ning asah mula-mula. Tadika asah. Kalau tak ada tadika, tak nak kecek dah, hancur dah kita. Cuba tak ada tadika, tak ngajar tadika lah kapung. Pakat duduk nubi kau tu, duduk nubi kau ni duduk menimba dia tu, menimba dia ni, naik sing mutu, akik tak dapat, genda tiga, genda empat, isak wakak kecil-kecil pun. Bunuh habis lah dah. Sebab tadika ni. Tadika ni lah apa panggil, ketegak pay orang tani bila-bila lah dah. Dulu tak ada nama tadika. Dulu nama sekolah Melayu. Masa ambil kecil-kecil. Negeri mana? Negeri sekolah Nayu. Ya ada sekolah Nayu, sekolah Sia. Tu nak ajak jamin dulu. Tadika ni bukan lama. Bukan lama dah. Baru dah. Haa ni nak ajak ibu-ibu nak ajak. Nak ajak penting sekali. Haa tu. Adanya kira hati ikhrak. Dulu tak ada. Dulu ngaji kadai ke kapung je. Ngaji muratuk tu, mengaji muratuk ni. Muratuk tu ada 20 orang. Muratuk tu ada 30, 40. Lepas-lepas ngorik pakat ngaji belakang. Ngaji kadai dulu. Dulu tak ada kira hati. Tak ada ikhrak. Nak ayat terjamin dulu. Dulu ngaji biasa gini. Alih data A, alih bawah I, alih dak pe U, A, I, U. Bo datah Ba, bo bawah B, bo dak pe Bu, Ba, Bi, Bu. Tu jamin dulu. Alih dua data N, alih dua bawah I, alih dua dak pe Ung, N, Ing, Ung. Haa, tu masa dulu. Habis reti pandah tu pula, ngeja pula. Nak boleh kau baca surat besar. Tu witi kau. Masa dulu. Alih lain sadu data alle data la zayo bawah zi allazi ngejo. Bila champion hok tu barulah alif lam mim. Ha tu nak ayat kata. Barulah alif lam mim. Juz 1, juz 2, juz 3 khotel dah. Hani orang jamin dulu tak ada dah. Learning lebih mudah lagi. Apa ni sini learning ada pusat pengajian tahfizul Quran. Ada pusat pengajian ikra qiraati. Hani no ayat mudah anak kita. Kecil-kecil reti belaka dah. Allah ingat Quran 30 juz hari ni. Jadi tu imej terawih suara sedak super seruling dah. Super pulling suara. Super pakai buluh-buluh perendu. Allah sedaklah dia kata anak siapa tu? Tu anak leh leh naik tu. Lah, anak yo deh. Sampai tak ada nampak sekolah pun. Yo pergi pondok lalu dah tapi dah. Ha. Ha ambo naik moneng. Patu lah cak kelas dah, dah cak pagar. Tidak. Ha, dia ngaji bos saya naik mosam. Nak naik mosi dah. Ya habis dah 30 juz. Ingat habis dah 30 juz dah dah. Ha ni. Ah, tahu tak apa dia ambil buat terawih dah ingat dia berlucu. Allahnya baca lah sedap sungguh. Orang pakat teriak belakang tengok anak leh. Dia berkata leh ni beruntung sungguh tak padai dia orang sesok ya. Leh kapung ni hapah orang tak kira leh. Dulu kat kau muda-muda kat selimut lanyai kau mahorek. Minta makan nasi dingin susah dia. Learning ya ada anak. Anak dia hatta ngaji tahfiz la ilaha tuhan wi jadi ingat. Dia mengata terawih tahun marai lah anak yo. Geno sedak sorok. Baca surat besar tu kata tengok surat dah. Sedak sedak sedak. Buat tua-tua tu terlupa Fatihah. Ralik dia dengar. Ha, oh, botol imej bismillahirrahmanirrahim. Dia pun tak tahu tak apa dia tak ajar lagi.
Betul ini Allahu Akbar. Ha, Fatihah dah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahuakbar. Oh, nak habis Fatihah noh dia tu ini. Baca gapo tak tahu. Ha, tu nak ayat kata, buat kita. Ni anak cucu kita ni. Pas orang lagu ni ke, moci-moci we, kita berasa kena bila anak kita cucu kita ingat lagu ni. Ni anak tak tahu lagi nak peling tak peling beli motor dah. We ingat 30 juz dulu gak belilah Honda Wake 125. Ni bawa beli Honda Wake 125, bawa molek tak klik rumah dah. Muka peling dah. Kita silap gi gaduh beli telajak. Hani noyak tu. We dia boleh gak dulu nak we gapo-gapo. Hani noyak tak anak kita tak ada dah. Ni paling bahagia sekali. Pah, kalau anak kita boleh syafaat di akhirat esok, boleh syafaat, boleh tolong kita. Ha, tu tak kita berhutang lagi. Tahu mananya ada sore dua terjun dalam neraka keluarga kita, pergi nak ambil dalam api neraka. Haning ibu-ibu nak ayat kata, kita berhutang anak-anak kita ingat Quran 30 juz. Ha, tu ting jalan dah tu weh. Ting jalan tu weh, bakatlah bubur sikit-sikit sore. Tu ime kata, nak bantu tarikah kita. Nak beli alat-alat tarikah lah. Ha, sama ada nak beki meja, nak beki gapo ni. Ha, tu bui lah. Tapi yang berasa agak hijau muda tu je lah. Tak buah merah. Muduk nampak sini tu je sibat. Tak boleh luar ngaji sibat ke. Ha. Deh. Tarikah anak cucu kita dah. Padahal kalau bus 100 pun tak ada sesok esok. Tak ada, aku tak ada beli si kabul lah esok. Kena aku bus 100 semalam letting. Tak ada, tak ada kena. Gada gerai di toko so tak. Nak ayak tu. Deh. Haa, tu bubuh lah bubuh, bubuh. Bubuh banyak, alhamdulillah. Haa, bukan nak wik kotak imi, bukan nak wik kotak khotik. Pakat bubuh, bubuh. Haa, tu. Haa, tu jalan dulu deh, jalan dulu. Gino ko fok jatai tak ada ting tu. Fok jatai nak pun cokor apa buti ko nampak. Neh. Je uje dia. Fok jatai ko duk itulah dia. Duk ko bucu-bucu itulah. Fok tino masya-Allah. Fok tino ni bersungguh dia. Berkawal ko tu, berkawal ko ni, berkawal ko tu. Ha ni orang tino. Kreatif tak ada berkawal dak. Masing-masing duduk. Mengkukuk tah pagar. Aku berkukuk tah pagar. Aku kutik-kutik dulu. Boting dulu. We kata molek. Kalau tak kena lagi tu. Bubuh. Bakar bubuh. Bakar bubuh. Ambo tak boleh kecek lah. Tukar orang minta minta kherak. Tak boleh kecek. Ambo kena beradu dulu. Karena kalau ambo kecek pun. Sesio. Gino. Dia mau tak perhati. Duk tengok keting. Dia kira dia pun tengok ting. Amun kan lepu sakit kat kak. Dia pun duduk ya. Dia pun kecek. Dia sudah berlaku tak apa. Halo ting, halo ting. Ting tiga butir. Kau pun jatuh lagi dah. Dek kau dulu. Lagi dah tak apa. Lip belakang ni dia weh. Lain ni, lip belakang. Hak ni pasal royak kulit tengok lip belakang. Lip belakang. Dah. Cari teduh. Ujian tak ada dah. Ujian tak ada setitik pun dah. Suti pun tak ada dah ujian ni. Habis dah. Okey. Habis dah. Mari kita sambung sikit lagi. Ha ni kada eh masalah didik anak-anak moci-moci noyak. Bapa tu boleh ambo doyak tu moci-moci. Poci tak ada ke? Poci jola juga. Tapi bab ha didik anak ni ya kena moci-moci. Ya kena moci-moci. Poci-poci tak leh main didik anak. Ya pongoh. Tak makan napa anak. Waktu yok cak kali sikit hab temu dia kah po tu gak we kecing go anak jadi sawe ngoh dah
Ya kena ibu ngasuh ni. Ibulah apa panggil orang mendidik anak. Orang yang mendidik anak ialah ibu. Sebab itulah. Sebab tu nak ayat kata dalam hadis Nabi pun. Nabi kata kena. Nabi kata ar-rajulu ra'in fi baitihi. Ar-rajulu ra'in fi ahlihi. Orang jatailah sebagai ketua. Tua. Fi ahlihi di dalam keluarga dia. Wa mas'ulun ar-ra'iyyatih. Dia akan tanggungjawab dengan anak rakyat dia. Tu Nabi kata dalam hadis. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zaujiha. Orang tino ni kaum ibu ni ra'iyatun fi baiti zaujiha. Dia ketua di dalam jaga dalam rumah tok lelaki. Dalam rumah suami tu, dalam rumah kita tu, bini nak tanggungjawab. Bukan tu lelaki nak tanggungjawab. Dalam rumah ni, de wong rumah ni. Bini tanggungjawab. Wa mas'ulun ar-ra'iyyatiha. Dia kena bertanggungjawab dengan anak rakyat dia. Dengan perkara-perkara dalam rumah tu, dia kena bertanggungjawab. Ni Nabi royak dah. Nabi bagi kek dah. Orang jatuh tu lelaki dia kena tanggungjawab dalam ahli keluarga dia. Rumah, bini, anak, makan ni, pakaian, kakak kuguna semua. Tu lelaki kena rapicok. Tidak. Berah tak ada tu lelaki. Kicak tak ada tu lelaki. Bawah habis tu lelaki. Payah pecah tu lelaki. Beruk putuh pun tu lelaki. Perak. Tok lelaki kena rapi cok. Sabung tak ada tok lelaki. Ubat gigi tak ada tok lelaki. Lukling tak ada tok lelaki. Ubat farah gapo sikit-sikit lah rumah tok lelaki. Semua tok lelaki belakang. Hani nak oyak tok lelaki ni. Tok lelaki ni wong no. Luar. Cari motong tok lelaki. Ha tu nak oyak. Cari duit tok lelaki. Nyayu tok lelaki. Mahai anak tok lelaki. Basuh kain lapin pun tok lelaki. Goreng telur pun tok lelaki. Mani anak pun tok lelaki. Hatta anak sekolah pun tok lelaki. Ha ni noyak. Mampuh lah tok lelaki. Ni noyak kata rapi cop ni noyak. Hak hukum Islam. Ni amur duk baca gerai khasah. Khasah. Lepas tu. Lepas tu bini ambil cara untuk lelaki. Sabit untuk lelaki jangan buat huduh ke bini. Bini tolong mung tu banyak sari-sari. Basuh kain bini basuh. Basuh pinggir makan bini basuh. Nanok bini nanok. Nyayu bini nyayu. Anok bini ngasuh. Kain lapin bini basuh. Ayat tu. Hati nak ayat lima. Nyapuhlah rumah, bini pun nyapu. Lipat kain, basuh kain, bini pun basuh. Lipat kain, berapa dah? Lapar dah. Bini ambil untuk lelaki. Tu. Kalau bini tak ambil lagu tu, mati tu lelaki. Dek dah tu lelaki, nak motong lagi, nak ngasuh anak lagi. Haning nak ya? Tu hak wajibnya tu lelaki, nak witup buat tu lelaki tahu katik. Nawi buat jatah ni tahu kata bukan hak bini benda tu hak mung. Bila mu tahu kata lagu tu bini mu tolong punya ada bekai dengan bini. Ha tu. Asal hak tu lelaki tu. Sampai orang kaya-kaya dia gaji belaka le rumah. Orang kaya-kaya datuk-datuk ke Malaysia. Tidak, dateng dak saja ya. Dak gosok kuku ya dateng pakai lecu bedak ya. Ni orang masak. Tu orang mahai anak. Hak tu cuci kain baju. Tu. Nak ayak tu. Dua, tiga, empat orang, lima orang dalam rumah. Dia gaji. Kerana hak dia, orang lelaki. Dia ada duit, dia gaji. Kita buat lagu tu, tak bini ke darah. Nak kira lagu tu, siap tu. Ha tu nak ayak. Bini tak wajib kerja. Bini ni tak wajib kerja. Bini duduk dalam rumah ya. Ha, sebab tu orang jatuh kena tahu.
Lepas tu bini duk kerja tu, dia rela diri dia nak kerja, nak tolong tok laki dia. Tak apa. Baik, cari kerja, baik kita nak kerja katik eh. Harap kau baik kerja boleh 300 hari ya. Lo beli beras dengan anak ngaji tak ada baik. Kalau baik cari pak kerja, kita kerja boleh 200 pula kau. 300 kau jadi 900 baik. Lega sikit baik. Ada lebih sikit baik. Bining tu tawar diri nak kerja, nak tolong tok laki. Asal tak wajib kerja. Tok laki tak boleh nak bangkap bining wih kerja. Kalau bining tak sih kerja. Hatu no ayah asal. Kita pergi bertukar. Tukar ke no? Bini kerja, tok laki bawa tolong. Kita bini kerja. Gelak-gelak hari lagi dah bawa bisa motong dengan beledi. Allah, dia tak ada, dia tak ada jalan gaduh-gaduh. Gaduh-gaduh, gaduh-gaduh, gaduh-gaduh. Orang nak berok dah. Gimana tu? Nak motong. Tok laki lah pukul 8 ya buat bisa motong. Tak ada asah nak sama tahu kita tengok mek mung eh. Gide potong 3 pohon. Lah, oi. Oh, oi. Bini bu. Ya, sini dah. Potonglah 3 pohon tengah jalan tu. Potong kereh 3 pohon, dah 3 pohon tu. Jadi tok laki gitu lung yo. Bini jadi asasi. Ha, hani tak kena sikit habuk. Kalau bini tak reda, dia pergi dakwa di akhirat esok, tu laki kena bayar ke bini. Tu kena bayar dengan pahala macam-macam. Kena tahu apa dia nak ada. Ubat gigi habis, tu laki kena pergi beli. Cempu habis, kena tu laki pergi beli. Ubat dari rumah tak ada sikit sebanyak, kena pergi beli. Tu laki belakang, berah habis tu laki. Haa, tu ayat tu. Budu kau, gapur kau habis, tu laki belakang. Sahabat tu jangan dek tengok kita orang jatuh. Ni tengok hari menikah ni kau aduh selik kerih. Wata selik kerih. Tak tahu kata tuai tu nak pikul berapa. Ha ni noya. Sebab tu bini ni dia kena tahu aksa je kau tu lelaki. Tuhai suruh berikan hai. Hai tu lelaki. Ikut. Itulah kita, ya, tu garu kata sikit ni, betul ni, butik ke apa ni, ni, ni. Ha, kita bergaya. Hati-hati. Tidak. Ha, tu. Tak boleh. Ha, tu. Bayar masa lapar, bubur kacau, ya, weh. Lama tak nak kehe. Allah, sedap dia kalau tu bubur, air sirap sikit, basuh, Allah, sedap. Ingat kau mudah-mudah gitulah. Ha, bini pun cari bubur kacau, buat dah. Kukunya keruk sate. Tu noyak kalau pandah noyak tu. Ha tu. Duk kecek ngatuk laki tak leh masuk muka. Dosa lalu dah. Duk kecek mulut tu molek ni. Bo tu laki tu tak sok gila nak menguning duit tak ada. Ke? Catung tu. Tahu kapo. Oh, bila kita ni lama-lama kali nak gila tak leh. Tahu kapo. Tolah tu eh. Ha siap dosa. Ni noyak reti no mudah dosa dengan tu lelaki. Ni noyak apa tak lagi kalau lari klik macik dia. Balas sikit lari. Berlari sikit lari. Masa dia lari tu semaya bear dia tu hai tak terima. Tu noyak. Tubik pada rumah tu tak minta izin pergi mana-mana. Noyak tu malaikat laknat tu hai marah merka noyak. Sehingga dia klik main rumah. Tu noyak reti no. Jangan sungguh dia duduk sedap di rumah. Tapi kena. Kena layar suami. Ha, sampai dalam hadis banyak tu ya. Bila suami tu panggil bini tu nak pergi pada hamparan. Bila memanggil suami akan isteri kepada hamparan. Tu laki panggil bini nak tidur dalam. Ya mari ha kita tidur ni pukul 11 dah. Allah dah weh mung nak tengok ni tahun awasan dia ni. Tidak nak habis lakau. Harre. Kena katuk lah dah, terotak tu. Kena nyok gila dah, tidur lah. Tu kuam tongkan hok suami kita. Tak boleh wali dengan kau. Tu no yang pertama tu. Padahal dia tak kena kerja ke apa. Kau tu lelaki belakang. Sebab tu orang Tino ni pahala banyak. Orang Tino hari-hari pahala banyak. Gana boleh tu lelaki apa bini tu pahala banyak. Kerana dia tolong tu lelaki dia banyak mana.
Tolong tok laki dia banyak mana. Sebab tu pahala banyak ketino. Ha tu. Orang pahal tak apa. Alhamdulillah kita hari-hari budih layak tok laki tak ada gapo. Tok laki kita tak ada rasa hati dengan kita. Alhamdulillah kita nanok nyayu jaga semua tok laki kita. Allah pahala banyaknya orang ni. Ibu ni ibu misali. Ibu tuaya. Nak royak tu. Tapi tak gitu. Allah dah waktu agak mek mung gak daya mula mengepek lek pagi kosol moh tu. Tok laki gi matang klik mari pukul 9 dah. Dia bunyi lagi prok prek prok prek. Sudah pukul 11. Dua kali pusing mutu klik. Tak berani nak cok kerana bunyi prok prek prok prek. Sakut begitu. Naik atas kepala kutai tu engkau tu habis. Sudah haya mengeran tu. Lari bila cing. Ah, berhing ngepek. Tak ada lah. Jangan hidup ngepek ibu-ibu. Jut. Haa, ni nak yata. Haa, kerana jaga mulut, jaga lidah ni besar sekali. Haa, ni nak yata cara didik kita. Ni tanggungjawab hak. Hak apa ni? Hak Islam. Dia yang Islam ni. Jangan teruk perangai setan. Ada yang teruk perangai setan. Bapa tak nak kamu kau yang itu. Bila lah aku tu. Mampu tu laki kita kalau aku tu. Hatu setel lah perut kita. Kerti tak? Jangan teruk hawa nafsu. Kita teruk Islam. Kita teruk Islam. Orang Tino sentiasa beralu. Orang Tino. Berasa beralu. Tu perangai dia beralu. Jangan gaduh coci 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 coci. Jangan. Haa ni perangai noyak tu. Sebab tu kena belajar, kena tahu macam mana. Sakit hati sobar lagi. Sobar lagi, sobar lagi. Kerana kedudukan kita ialah di syurga lagi akan datang. Tu syurga lagi akan datang. Syurga duk renu-renu kepada kita. Kerana kita ibu misali. Kita ni ibu comel nak ya tu. Ha, sebab tu kena jaga ibu-ibu dah. Ha ni nak ya tu. Maka di antaranya. Malam ni ngamu nak royak hopsanya. Iaitu. Allah Ta'ala duk royak. Nabi pun duk royak. Kata kita ni duk tah dunia ni. Masalah bekalan ni. Tuhan kata gena dalam Quran. Dalam surah haji. Ayat yang ke-77. Tuhan kata. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Hendak rokoklah kamu dan hendak sujudlah kamu. Suruh kita rokok, suruh kita sujud. Wa'budu rabbakum. Sembahlah Tuhan kamu. Apa nak ayat kata sini ni? Iaitu Tuhan suruh kita semayah. Karena semayah ya ada rokok, ada sujud. Ha tu. Lepas tu bila kita semayah cukup dah ke? Cukup dah ke kita bila kita semayah? Boleh masuk syurga dah tu? Dah jauh lagi kita. Bos kodas semayah saja jauh lagi. Bos kodas semayah tu. Apa panggil jauh lagi. Lepas tu gapo? Kau tu suruh buat lagi. Nak capur-capur dengan semayah. Waf'alul khair. Tu ayat seterusnya. Waf'alul khair. Hendak buatlah kamu akan kebaikan. Setelah mung tu semaya dah. Jangan duk madu dengan semaya saja. Waf'alul khair. Hendak buat kebajikan dan kebaikan. La'allakum tuflihun. Mudah-mudahan harap-harap mung tu jaya. Tu Tuhan royak dalam ayat suratul hajj ayat 77. Kita faham di ayat ni. Ko kitanya kena semayah. Ko kita kena semayah. Muka Tuhan kata, hei orang-orang beriman. Musmayahlah, jangan tinggal. Tapi kalau musmayah pun bukan cukup dengan semayah. Buat kata kebaikan, kebajikan. Ha, faham lagi dia? Gapo kebaikan, kebajikan?
Tak ada kira benda baik masuk dalam tu belaka. Asal kita buat benda baik. Jangan menyakiti orang. Kita tolong orang miskin, kita tolong anak yatim, kita ni sedekah pawah, kita sembahyang sunat, kita puasa sunat, kita ni berzikir, kita mengatik, kita selawat. Semua tu apa panggil kebaikan belaka. Barulah kita hipo-hipo capo semua, barulah kita boleh jadi masuk syurga. Barulah jadi insan kamilan. Jadilah apa panggil manusia yang sempurna. Gitu tak? Kalau semayah saja tak ada wajib. Dia kata dia tu semayah. Tapi tak boleh kelipah. Baru ni tewa lanah apa dia. Tak boleh sengkrok. Tak ada jalan. Haa tu. Dia tu semayah rajin. Nampak dahi tu hitam dah rajin sujud. Tapi lah tak boleh kelipah dia. Kena kecek hak orang. Okay. Allah. Kalau kena kau pilih bagi menaki ya dia. Tak ada jalan juga. Tidak. Kena buat kebaikan. Gitu tak? Nak jadi ahli syurga ni kena hipung perhabis. Pak tapai kena ada belakang. Ada dengan semayah. Tapi semayah ko. Dalam serumah tu semayah ko. Ha, semayah ni ko. Semayah ni utama sekali. Bapa utama? Kerana Nabi naik ambil sendiri. Semayah so. Malek Isra' dan Mi'raj Nabi kita naik ambil sendiri. Di mana tu? Di Arash. Tuhan perintah kepada Nabi tika tu Nabi kita berada di Arash. 50 rakaat. Apa ni 50 waktu? 50 waktu mula-mula. Nabi berturun selalu dah. Nak royak kata semaya. Hal lain Nabi terima di dunia. Puasa terima di dunia. Haji terima di dunia. Zakat terima di dunia. Teriak semua tadi terima di dunia. Semaya so naik. Sebab tu semaya lebih. Sebab tu Nabi kata, as-salatu imaduddin. Semaya tu tiye ugamu. Menepati tiye. Lepas dalam rumah tak ada dah tiye lah. Kadang tak ada tiye nak diri dengan kapa. Ada kasar jatah, ada jejak dinding. Dia tiwa tiye tak ada. Ada mozaik, ada jamin nak pasal gini. Tiye tak ada. Duk tak tanuh mereka. Sebab tu tiye ni penting sekali. Bila berdiri tiada, dah, bolehlah kita paku-paku jejak dinding. Boleh paku-paku rasuk. Boleh paku-paku jeria. Haa, tu dah ya. Tiada dulu, tiada dulu, tiada dulu. Haa, ni namanya. Sebab tu anak kita tu baik. Pong, merah-merah lagi. Suruh ber di telinga kanan. Suruh komak di telinga kiri. Tanda suruh semaya. Padahal budak merah-merah lagi. Nak tiga apa budak tu baik saning ni baru. Papa suruh ber. Nak we dengar dah suara bel. Nak we dengar dah anak kecil-kecil suara bel. Mula-mula nak dengar. Jangan dia dengar lah. Apa ni wrong playing. Jangan dia wrong playing. Mula-mula tu baik. Ah tu. Lama tu baik. Pau masuk kepau. Canrak tertaufah. Ah tak lama lah anak mung nanti tengok lah. Mengeceh berasak lah. Tak boleh lipat tino. Tak boleh lipat jatah lah. Tidak. Ah, tu nak ya. Kena bear. Nak we dengar bear. Orang selera dengar bear dulu. Ini tanda kemuliaan iaitu semaya nak ya tu. Jadi pendek kata kita nak masuk syurga ni moci-moci we. Orang selera kata laising layang. Laising layang. Banyak-banyak karo. Nak we sepena ni. Semaya lagi, wakherak lagi, semaya sunat lagi, puasa sunat lagi. Mengatik lagi, selawat lagi, gi umrah lagi, wahji lagi, puasa bulan Ramadan lagi. Ha, tu nak ayat tu. Banyak, banyak. Barulah kita ni boleh masuk syurga Allah Ta'ala. Ha, ni dalam Islam nak ayat kita. Pasal apa boleh gitu tu? Ha, pasal apa? Pasal kita takut kita ni mati saat ni tu tak comel macam-macam. Tak comel, tak comel. Apa tak comel? Apa ni su'ul khatimah. Tak molek ciwit sutai, tak molek. Laku mana mati molek pula dah. Mati dalam bubur kacang. Mati tengah nak makan nasi. Dah. Kita doa semua ke? Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, sudahlah umurku ni dengan molek, ya Allah.
Ya Allah, sudah umurku dengan molek, ya Allah. Sudahlah ciwikku ni dengan molek, ya Allah. Ha, kita minta husnul khatimah. Wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Jangan sudahlah ciwik kami ni dengan tak molek, ya Allah. Su'ul khatimah mana tak molek. Lagu mana kok babo molek tak molek ni mati ciwik kita. Lah, kita cik boleh nak mati kah duduklah sejik. Cuma tak lah, hey, dia tu lah buat teli. Kena mati dah semalek. Ha kena. Dia pergi lah jumpa lah sejik pian nak subuh tu. Duduklah gelap. Duduk tunggu, duduk rokok. Bakali dia semaya tahajud, bakali. Ha, matilah dari rok, dalam sujud. Cuma tak lah, mak lah, ha. Mati tengah duk ngatik. Ha, dia panggil husnul khatimah. Tu molek. Lah dia tu matilah. Ha, sudah semaya subuh. Sudah semaya subuh hoyak dengan bini dia tu. Mek mungkin aku basuh senang ketak dari dada ni. Eh. Bini buat tak Allah. Gena kau emu. Besok semua tak besok dah. Cuk ambil air lah segelah. Aku usah nak minum. Bini gemek air tak ada siapa lagi di dapur. Bunyi mengucap dah la ilaha illallah. Bini hunga mari dah sambut kepala. Tak ada dah. Ni orang mati molek nama ya tu. Ha, orang mati tak molek. Orang lain matilah sejik, ia mati dalam karaoke. Ni motor nak gimana pagi hari ni kereta apa tu? Kereta ambulan ni. Cuci ni kuek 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 ada tu bekokan. Nak gembek mayak leh. Gena mati leh karaoke malam. Kuat tina bilik tu tu mari tengok bak cacung tu. Ah, tu panggil su'ul khatimah. Tak molek ciwit sutai tak molek. Ha ni dia antara noya ni. Kita tak silalah lagu tu. Nak mati kita lepas maya, nak mati tengah-tengah nak ambil esmaya. Nak mati lepas kita berzikir. Ha tu comel tanda-tanda syurga. Maka ulama kata ada 4 perkara orang yang menjadi tanda kata su'ul khatimah. Su'ul khatimah tak molek. Gapo nama we? Tak molek ni gapo nama? Orang ning nak ya atau mati tak molek. Lagu mana mati tak molek? Tak molek. Di antaranya kalau orang tu dah buat amal, dah buat benda tu tak molek dah. Gapo? Wak tak harik dengan semaya. Orang wak mudah-mudah dengan semaya. Berasa nak semaya, dia semaya. Berasa tak si semaya, dia tak semaya. Ha, gitu tak? Dia tak utama ke semaya. Dia tak ada utama semaya. Maka orang ni akan mati tak molek. Mati tak molek. Gana tu? Dalam hadis Nabi pun duk royak. Dalam hadis Nabi pun duk royak. Bila orang tu saat ni wak mudah-mudah dengan semaya, mati tak molek. Mati tak comel panggil. Lagu mana lah hadis Nabi kata? Orang tak semaya ni bila hari dia nak mati, dia lapar air moci-moci. Dia lapar air. Perhati molek lah kita lah kapur ni. Kalau ada orang mati, dia minta air kau nak mati tu. Cera tu orang ni, semaya dia tak terpakah. Ingat molek tu. Ha, bokeh buat kita dari hari ni malam ni ni. Ada dah tengok dia lah kapur ni ni. Dah ingat kata, oh dia tu gitu nak matilah, dia minta air. Celah orang ni dalam hadis Nabi kata, dia haus. Dia dah go air. Ha, tu. Orang dia mengajar mucak. Orang dia ajar mucak, dia talqin dia. La ilaha illallah. Dia duk. Air. Air. Tu nak ayat tu. Ya lapar air, lapar air. Nabi dia ayat hadis katakan tu. Walau syuriba ma'ul anhar. Kalau diberi minum air sungai sekalipun. Dia berasa tak hilang lagi dah go dia. Ni nak ayat tu orang tak semaya. Orang wak tak itu dengan semaya. Ni panggil su'ul khatimah. Orang dah ajar mengucap dia.
dia nak gaduh minta air. Tua nak pergi dah. Dia tarik nafas dah. Ha, ni nak ayak ingat molek. Ni ingat molek ni, di antaranya. Sebab semaya ni utama sekali mula-mula. Sebab tu abang royak tu semaya ni ko. Sebab tu anak-anak kita duduk di tadika, kita duduk di kak semaya. Kita duduk di rumah kita hari ni, jangan we ada orang tak semaya di rumah kita. Sore pun tak boleh. Anak kau, cucu kau, natu kau, jangan-jangan. Kalau tak semaya, hamak tu baik. Kita sewa lain, sewa kedal. Tersedut dengan mama, tersedut dengan mama, tersedut dengan cik lah. Apa nama tak semaya sepotok car ni. Kata dah lah. Jangan pera orang tak semaya. Kena bekan. Ni kadang ada setengah orang ni lah. Tua tak berani nak ayak natu. Natu tak semaya. Natu. Dia tak pergi mana semaya. Tak ada semaya mana. Tuk tua rajin. Dah hari tu hitam dah selaming tu. Orang bayar mula gandang waktu dengan mutu perak sejik. Tapi lah natu tak semaya kali. Supaya dia pera ulas selor dari rumah dah. Ni mocik-mocik ingat molek. Rahmat tu hai turun tak ada. Kita bawa rahmat tapi dia jahmat. Tu nak ayat kata orang tak semaya. Ingat molek meroyak ni. Kerana apa panggil su'ul khatimah. Su'ul khatimah. Tak molek ciwit dia sutai ciwit mai di. Ciwit dia mai di. Ha ni kita tak say lagu ni. Kita nak mati, kita nak duduk. Dalam keadaan rahmat Allah Ta'ala. Ha ni ulama bila mula-mula. Lepas tu tak kira lah orang tak semaya ni masuklah kubur. Allahu Akbar. Minta witanis tak ya. Balok di ular suja'ul akrab. Tuhan wak ular cepat untuk nak ketik orang dalam kubur. Orang tak semaya. Tu nak ayat kata besar tekak utuh seko-seko. Seko-seko besar tekak utuh. Lepas tekak utuh ni besar tekak utuh ni dengan patah pinim kita lebih kurang lah. Ha tu. Ular dah boleh kubur nak ketik orang tak semaya. Bersama-sama tak ini. Mari duk belik kita, ketik kita. Ni orang tak semaya dalam kubur. Bang. Kena royak ke anak kita. Mu tak saya semaya, mu nak ketik ular ke? Tu nak royak ingat molek. Lepas tu kalau akhirat tak nak kecek dah. Neraka bulak-bulak. Tak ada kepek-kepek dah neraka. Neraka. Nenon. Orang tak semaya. Ingat molek. Neraka. Pernah kata orang tak semaya so ni, neraka tak usah kecek banyak lah. Sutai ciwi oleh neraka. Saat ni baru ada orang dah dunia lapar air. Tuhan tunjuk susah dia lapar air. Bawa mati tak kamu dalam kubur, ketik diulah. Bawa akhirat esok masuk dalam neraka sakar. Tu Tuhan royak dalam Quran dah. Tuhan royak dalam Quran dah. Neraka nama neraka sakar. Dalam Quran ada ayat masalakakum fi saqar. Tu ada ayat dalam Quran tu. Apa tu? Malaikat tanya orang duk masuk dalam neraka saqar. Akhirat esok malaikat tanya, "Hey, puak mung eh duk jalan masuk dalam neraka saqar ni pasal apa kok? Gino ke ramai sangat masuk neraka saqar?" Puak dia pun jawab, "Qalu lam nakum minal musallin." Qalu lam nakum minal musallin. Kami dulu duduk di rotan batu tak semaya. Tu dia jawabnya. Qalu kata mereka itu yang dijawab. Lam nakum minal musallin. Kami dulu duduk di dunia tak semaya. Dia jawab kau melekat hok tanya tu. Melekat pun kau ramah ke? Hei, kau nak tanya puak mungkin no, kau yang deru-deru masuk neraka saka ni. Sebab apa kau? Boleh ramah sangat masuk neraka saka ni. Puak-puak dia pun jawab lah. Qalu kata mereka dia ni jawab. Bila kita tanya mereka dan jawab. Lam naku minal musallin. Kami dulu kau duduk tak dunia tak semaya. Ningok kita semaya akibat dia. Masuk neraka moci-moci win. Hani kita nak didik anak kita dah hari ni ni. Duduk di tadika hari ni ni. Duduk di sekolah ni. Pasal kita nak jadi anak yang soleh. Dan anak solehah. Kita nak minta tolong dia dan duduk dalam kubur.